kita akan bicarakan, kita dah bicarakan perkara yang membatalkan wuduk. Satu orang dia dah ambil wuduk, dia masuk ke dalam masjid, dia terpijak tahi cicak. Apa yang perlu dibuat? Dia basuh kakinya. Adakah dia perlu ulang balik wuduknya? Tidak perlu ulang. Hatta kalau dia pijak tahi khinzir ataupun anjing pun, dia tak perlu ulang balik wuduknya, memadai basuh sama, dan dia tidak perlu mengulangi wuduknya. Dan soalan yang kedua berkaitan dengan apabila bersin ataupun batuk dalam solat sehingga terkeluar sesuatu yang kahak dan sebagainya, adakah perlu mengulangi solat ataupun adakah solat menjadi batal? Tidak. Keluar kahak, sekiranya tidak ada bercampur dengan darah dan sebagainya, maka kahak dan apapun lendiran yang kedua, maka hukumnya adalah suci. Yang dikatakan sebagai najis ialah kalau keluar muntah. Dia memang tak sihat, jadi dia batuk-batuk bab terkeluar, walaupun sedikit terkeluar, jatuh atas lidah dia sedikit daripada muntah. Muntah mana keluar daripada dalam perut, maka maknanya dia punya mulutnya telah menjadi mutanajis. Bila satu orang tengah semayang, dia tak boleh menanggung najis. Dia batalkan solatnya. Dia kumur-kumur, basuh mulutnya dengan baik. Dia kumur-kumur dengan baik dengan melakukan ghargharah. Maknanya masukkan air dan buat ghar, kan? Itu dia panggil ghargharah. Itu yang dipanggil mubalaghah, berlebihan dalam membasuh mulutnya. Kemudian dia tidak perlu mengulangi wuduknya masuk sembahyang semula.